Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat fish steam. Saya dengan kawan-kawan bahan-bahan dia 2 ekor ikan siakap, 4 batang serai, 15 biji cili padi, 2 biji cili merah. Kalau ada cili padi merah, cili thai, tak apa, saya tak ada, saya pakai cili merah biasa. Ini daun ketumbar batang, ini kena bos sekali. 5 lemon 2 slice, sos ikan 2 cemca makan, ketumbar 1 cup, lemon 1 biji, so gula merah dalam 1 tablespoon penuh lah, 1 cube ayam. Pas kita buat chop ni dulu, potong dengan tangan boleh. Ini gula merah kita potong halus-halus. Kalau ini tak ada gula melaka pun boleh, gula biasa pun tak apa. Saya ada stok ayam segi, masukkan dalam liquid ayam, buat dalam microwave 1 minit, ya milk dulu baru kita mixing. Oke, kita yang kita punya milk sekarang masukkan kita punya gula. Jangan buat lagi garam lah, fish sauce pun salty, cube pun salty. 1 biji lemon, saya buat jus ni. Masukkan sini. Masukkan daun ketumbar. Lagi satu nak bagi tu, tadi saya drone serai mia tu batang semua saya tabung basuh cuci elok baru dalam ni dia memang ini steam dia naik. Okey, jangan buang. Bismillahirrahmanirrahim. Steam 15 minit ni.
kita siapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, ikan steam kita siap dah. Saya bagi tahu jangan buat garam nah. Cukup dia punya cube-nya agak salty dengan fish punya sauce. Cukup udah garam. Selamat bercuba. Jumpa lagi nanti insyaAllah.